Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lagi bersama saya Cikgu Siti Keti. Baik, hari ini kita akan bincangkan bab 3 Matematik Pengguna Insurance. Okey. Okey, baiklah Standard kandungan kita 3.1 Risiko dan perlindungan insurans. Apa yang Cikgu harapkan selepas akhirnya pembelajaran pada hari ini? Okey, murid-murid boleh menyelesaikan masalah yang melibatkan insurans termasuk deductible dan co-insurance. Baiklah, kita lihat terlebih dahulu deductible. Apa dia deductible? Ha, deductible ialah suatu jumlah yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi sebelum layak membuat tuntutan daripada syarikat insurans. Jadi deductible biasanya terdapat dalam kontrak insurans harta, insurans perubatan dan kesihatan dan insurans motor. Okey, baiklah kita lihat contoh dulu. Puan Sohaila telah membeli insurans motor untuk keretanya yang mempunyai peruntukan deductible sebanyak RM300. Okey, kita highlight dahulu RM300. Okey, sepanjang tempoh insurans tersebut, Puan Suhaila telah mengalami tiga kali kemalangan. Kerugian yang dialami adalah pada bulan Mac, Julai dan Ogos, masing-masing sebanyak RM2,800, RM250 dan RM400. Nyatakan sama ada Puan Suhaila boleh membuat tuntutan terhadap kerugian yang dialami atau tidak. Jika ya, nyatakan jumlah bayaran pampasan yang boleh dituntutnya bagi setiap kerugian yang dialami. Baiklah, terdapat banyak maklumat di sini jadi kita selesaikannya okey satu persatu dengan cara menggunakan jadual. Okey. Jadi perkara pertama kita listkan terlebih dahulu bulan yang ada iaitu Mac, Julai dan Ogos dan kerugian bagi setiap bulan iaitu RM2,800, RM250 dan RM400. Sekarang kita semak sama-sama. Boleh atau tidak Puan Suhaila membuat tuntutan? Jadi kita semak pada bulan Mac kerugiannya RM2,800. Jadi kerugian ini melebihi daripada peruntukan deductible iaitu RM300. Betul tak? Jadi Puan Suhaila boleh membuat tuntutan. Okey, beliau boleh membuat tuntutan. Okey. Sekarang kita lihat bila dia boleh buat tuntutan, jadi berapa bayaran pampasannya? Okey, iaitu cara kiraannya ialah RM2,800 Okey RM2800 kita tolakkan dengan nilai deductible iaitu RM300. Jadi jumlah pampasan yang beliau akan dapat ialah RM2500. Baik, seterusnya kita lihat pada bulan Julai. Pada bulan Julai jumlah kerugiannya ialah RM250. Jadi jumlah ini kurang daripada peruntukan deductible. Jadi beliau tidak boleh membuat peruntukan. Maksudnya, sini tidak. Okey, tidak. Okey, jadi tak adalah bayaran pembahasan beliau, betul tak? Tiada. Okey. Sekarang kita lihat pula pada bulan Ogos. Pada bulan Ogos, kerugiannya ialah RM400. Jadi, melebihi daripada deductible RM300. So, ha, bolehlah buat tuntutan. Okey, boleh buat tuntutan. Jadi bagaimana kita nak cari um, dia punya bayaran pampasan? Okey, RM400, RM400. Kita tolakkan dengan RM300 iaitu deductible. Jadi berapa bayaran pampasan? Beliau akan dapat RM100. Okey. Boleh faham ya murid-murid? Bagus. Okey, baiklah. Seterusnya kita lihat pula contoh yang kedua. Okey, Cerlin mempunyai polisi insurans perubatan dengan deductible sebanyak RM30,000. Okey. Setahun dengan had tahunan bernilai RM300,000. Pada tahun pertama, dalam tempoh insuransnya, Cerlin telah dimasukkan ke hospital untuk pembedahan appendix dan dikenakan kos rawatan sebanyak RM8,000. Pada tahun berikutnya, Cerlin perlu melakukan pembedahan jantung dan dikenakan kos rawatan sebanyak RM210,000. Nyatakan jumlah yang perlu ditanggung oleh Cerlin dan jumlah yang dibayar oleh syarikat insurans bagi tahun pertama dan kedua tempoh insuransnya. Okey. Oleh kerana terlalu banyak maklumat yang berada di dalam uh, petikan ini, dalam soalan ini, maka kita uh, pindahkan maklumat tersebut ke dalam jadual agar lebih mudah untuk kita menyelesaikan soalan. Baik. Perkara pertama kita ada tahun yang pertama dan tahun kedua, dan kos rawatan bagi setiap tahun. Okey, ialah RM8,000 bagi tahun pertama dan RM210,000 bagi tahun kedua. Jadi, kita lihat di sini. Okey, tahun pertama kos rawatan RM8,000. Okey, RM8,000 adalah kurang daripada peruntukan deductible-nya iaitu RM30,000. Oleh itu, jumlah yang perlu ditanggung oleh Sherlyn ialah RM8,000. Okey, RM8,000. Okey sebab aa, per, aa, kerugian aa, kos rawatannya lebih rendah daripada nilai peruntukan deductible maka beliau perlu tanggung kos rawatan tu sendiri. Jadi jumlah yang bayar oleh syarikat tiadalah. Ya, okey tiada. Okey, jadi sekarang kita lihat pula untuk tahun kedua. Tahun kedua, kos rawatan beliau ialah RM210,000. Jadi kos ini lebih melebihi daripada peruntukan deductible iaitu RM30,000 Jadi kalau ikutkan beliau boleh buat tuntutan Betul tak? Bila kos uh, melebihi daripada peruntukan deductible beliau boleh buat tuntutan Namun beliau perlu menanggung dahulu uh, kos sebanyak RM30,000 Okey Beliau perlu menanggung kos sebanyak RM30,000 Okey, jadi berapakah uh, yang akan dibayar oleh syarikat? Okey, caranya ialah RM210,000 iaitu jumlah kos rawatan tolakkan dengan RM30,000 iaitu peruntukan deductible. Maka kos yang akan ditanggung oleh syarikat, okay, jumlah yang akan dibayar oleh syarikat ialah 180000 ringgit. Okey. Jadi cikgu harap anak-anak boleh faham cara untuk menyelesaikan soalan yang melibatkan deductible. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.